Assalamualaikum and hello to everyone. My name is Muhamad Harith bin Makno. I am my maintenance number is 23 DLS 20F10T1. Today, I and my team will present to you about the current issues in transportation, which is bridge aircraft. Okay, in bridge aircraft, we have the three bridge in there, which is across bridge, taxiway bridge, and runway bridge. In this bridge, uh, the bridge can control the aircraft traffic over motorway, railway, and waterway. Which is in motorway, the car and vehicle can use them, and the railway, the train will be the rail will be have there to use to facilitate the train to use to through them, and waterway, uh, and they have waterway to easy to make the ship or boat is easier to ship there. And these bridges are must be designed to support the heaviest aircraft that may cross them, which is Airbus is the Airbus is known as the heaviest aircraft ever built. Then the bridge are designed for that. Aircraft bridge must be designed for the substantial force exerted by aircraft braking, uh, which is the bridge is weight uh, suitable with the force that they can uh, stop the aircraft to landing, and a braking force of 70% of the lift load is assumed in recent taxiway bridge design. Uh, that's all for me. Thank you. Okay, hi and Assalamualaikum. My name is Siti Bt Zulkifli and my number is 23 DLS 20F1043. So today I will explain about advantage and disadvantage taxiway bridge aircraft. Okay, seperti yang kita tahu, setiap infrastruktur ataupun kemudahan mempunyai kelebihan dan juga kekurangan masing-masing. Sama juga macam ni. Jadi, so today I will explain about the advantage and disadvantage for environmental untuk infrastruktur untuk kemudahan yang dibuat ini. Okey, pertama adalah reduce aircraft emission. Okey, kapal terbang kalau dia nak berlepas, dia perlu menggunakan tenaga yang banyak dan dia akan mengeluarkan asap yang banyak. Okey. Dengan adanya jabatan ini, kapal terbang tidak perlu menggunakan tenaga yang banyak dan juga tak perlu mengeluarkan asap yang banyak. Okey, ada satu kajian mengatakan asap kapal terbang ni boleh memekatkan hidrogen dalam atmosfera bumi. Jadi ni tak baiklah untuk udara yang kita sedut kan. Okey, kenapa saya kata menkurangkan asap dan tenaga? Macam dalam satu kes Boeing ada pesawat Boeing 747 melintasi Alpen Jerman di lapangan terbang Leipzig beberapa tahun yang lepas. Dan kapal terbang pesawat ni sepatutnya dia landing dekat landasan utara,
landasan selatan. Tapi landasan selatan tu ditutup. Jadi dia terpaksa mendarat di landasan utara. Jadi dia tak perlu pun terbang untuk berlepas untuk pergi ke landasan utara. Dia cuma perlu naik je jambatan yang telah disediakan melalui jalan raya tu. Okay, the second is reduce fuel consumption. Dia lebih kurang macam mengurangkan asap, tapi yang ini pula dia akan mengurangkan tenaga elektrik yang digunakan. Okay, sebab setiap kali kita nak berlepas, kapal terbang ni dia bukan saja menggunakan minyak, tapi dia juga menggunakan bateri ataupun dia menggunakan elektrik kan, sumber elektrik. Jadi dekat situ dia tak perlu nak panaskan enjin, tak perlu nak panaskan bateri. So dia tak menggunakan banyak tenaga dan juga banyak elektrik yang telah digunakan. Okay, itu adalah advantage. Okay, disadvantage is to build a bridge take a long time, cause road congestion. Okay, setiap pembinaan ataupun setiap penambahbaikan perlu mengambil masa yang lama. Dan projek ni bukan satu projek yang kecil untuk mengambil masa berminggu, tapi dia boleh mengambil masa berbulan-bulan ataupun bertahun-tahun. Jadi sepanjang pembinaan akan ada jalan yang terpaksa ditutup, akan ada jalan yang rosak. Jadi akan menyebabkan jalan raya menjadi sesak dan trafik akan jadi slow. Okay, the second disadvantage is changing the shape of the terrain and roads. Okay, dekat sini pula pembinaan ni akan mengubah jalan bentuk muka jalan raya. Contoh kalau dulu lori boleh lalu situ, tapi sebab dah ada tu tak bolehlah trailer yang tinggi-tinggi ada height ketinggian untuk lalu bawah jambatan tu. Ataupun ada mungkin sepanjang pembinaan tu ada bahagian yang rosak. So itu semua akan mengubah bentuk muka bumi, bentuk jalan raya itulah. That's all from me. Thank you. Hi, Assalamualaikum. My name is Nur Alizah Bt Ismail. My number matric is 23 DLS 20 F1051. Okay, next I will explain the advantage and disadvantage of additional infrastructure for aircraft. Okay. So operational efficiency, iaitu kecekapan operasi. So first, the advantage is additional flexibility for air traffic control squeezing. Okay, maksudnya adalah dia dapat menambahkan kelancaran dalam kawasan airport tu lah. Bila dah ada infrastruktur tambahan bagi kapal terbang ni, segala perjalanan bagi kapal terbang tu lebih lancar lah, lebih cekap, lebih teratur lah. Okay, next adalah may reduce departure delay for trailing aircraft. Okay, maksudnya kat sini dapat mengurangkan kelewatan satu kapal terbang tu daripada untuk berlepas lah. So masa yang diambil tu tak adalah lama sangat kan. Bila dah ada kawasan tambahan, kapal terbang tu nak berangkat pun lebih cepat kan. Okay, next adalah fully runway leg available for take off. Okay, potential for future aircraft design use, less pavement area required for snow removal. Okay, maksudnya kalau yang ni ini lebih khusus kepada negara yang mempunyai 4 musim. Okay, bila musim sejuk, mestilah salji pun turun. Okay, kalau kawasan airport tu dituruni salji, mereka mestilah memerlukan tempat untuk memindahkan kapal terbang tu lah. Okay, bila dibinanya jambatan untuk kapal terbang ni, mereka boleh memindahkan kapal terbang tersebut ke jambatan. Okay, so mereka lebih mudah lah nak bersihkan kawasan yang diturunkan salji tu bila dah ada tempat tersebut. Okay, next is does not require the relocation of airfield structure. Okay, maksudnya tak perlulah lagi kita tak perlu lagi lah kawasan yang lain untuk membina
tempat parking ni lah, kapal terbang ni. Bila kita bina je kat atas jalan raya tu, tak perlulah lagi nak terbang pokok, nak cari kawasan yang lain kan. Sebab nak bina nak bina tempat kapal terbang tu, kita perlukan kawasan yang luas. Alright, next for disadvantage, kekurangannya. First is impact perimeter road. Impact perimeter road ni maksudnya memberi kesan kepada tekanan jalan raya. Sebab kita bina jambatan tu dekat atas jalan raya. So pihak yang membuat jambatan tu, maksudnya pihak kontraktor lah, perlu membina jambatan tu dengan betul-betul lah, supaya tiada sebarang kemalangan yang berlaku di atas kenderaan yang di bawah, kenderaan yang lain lah. Maksudnya kontraktor perlu bina dengan betul-betul, dengan terancang lah. Okay. Next is increase pavement area require for snow removal. Maksudnya memerlukan kawasan yang lebih banyak lagi lah, diperlukan untuk menghilangkan salji. Next is require relocation of airfield structure. Last is only allow for single aircraft queuing. Maksudnya hanya membolehkan satu pesawat lalu kawasan tersebut. Maksudnya tak bolehlah sekaligus kapal terbang tu lalu. So mereka kena satu-satu lah. Itu saja daripada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum and hi, my name is Nur Nazierah Bt Abbas. My metric number is 23 DLS 20 F1071. So today I will be discuss about the aircraft bridge. So my part is sustainable. So ada advantages and disadvantages. So I explain about the advantages. So first is reduce delay. So apa yang dimaksudkan dengan reduce delay? Dia akan menyebabkan pesawat ini akan lebih cepat mendarat dan tidak mengambil masa yang lama, sebab kita ada jambatan aircraft bridge tu. Okay. Second is a reduction in the cost associated with reduced taxi time and fuel burn. So dia akan juga menyebabkan penggunaan minyak kapal terbang tersebut. So yang ketiga adalah potential increase in aircraft capacity, environmental, social and economy. Okay, dengan adanya aircraft bridge ni, dia akan menarik lebih ramai lagi pelancong untuk datang ke terminal airport tersebut. Sebab macam contoh mereka menggunakan pesawat tersebut, mereka akan dapat benefit kerana masa nak mendarat tu kan, tak payahlah nak tunggu lama sebab dia dah ada landing dia. So dia akan follow on the floor. So tak menyebabkan untuk kita, safety kita sangat-sangat selamat. So yeah. Okay, nombor 4 is a less use of material. Okay, and the last one is a less construction cost. So kita tahu untuk membina sesuatu aircraft bridge ni, dia tak adalah murah dan tak adalah mahal mana. Tapi bagi untuk sesebuah lapangan terbang, untuk adakan safety, bagi mereka harga dia sangat affordable, sebab sangat selamat, sebab mereka tidak perlu untuk menanggung kos lah. Maksudnya macam kalau tempat yang tidak memiliki landing aircraft bridge ni, masa nak mendarat tu agak takut dan sangat-sangat bahaya lah juga. Memang selamat, tapi at the same time kita fikir resiko kan. So untuk nak jadikan sesebuah terminal tu sangat-sangat cantik, kita memerlukan aircraft bridge. Okay, and the last one is disadvantages. Okay, so increase in the material use, environmental, so persekitaran. Memang semualah, tak kisahlah darat ke udara ke, memang akan memberi impak lah, iaitu kepada persekitaran kita, pencemaran terutama dalam penggunaan bahan terbakar. Okay, itu saja daripada saya.